السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وسيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد مسلمين ومسلمات para penonton hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Pertamanya kita rafakkan syukur setingginya kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana pada malam ini kita dapat bersama sekali lagi Di dalam laman Facebook rasmi Baitul Salam kita ini Bagi bersama kita mengadakan satu sesi pengajian dalam talian Dan seperti mana kebiasaan hadirin dan hadirat sukalah saya minta jasa baik kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sedang hadir menonton pada saat ini supaya komenkan di ruangan komen ini sama ada suara saya dan gambar saya jelas kedengaran dan kelihatan ataupun tidak terlebih dahulu uh, sebelum kita bersama meneruskan perbahasan berkenaan dengan topik kita pada malam ini insya Allah. Jadi saya minta jasa baik kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sedang hadir untuk nyatakan di ruangan komen sama ada suara saya jelas ataupun tidak terlebih dahulu. Boleh juga nyatakan daripada mana tuan-tuan dan puan-puan menonton daripada negeri mana, dari kawasan mana, daripada negara mana jika ada. Mungkin daripada negara-negara luar pun ada yang sedang menyaksikan siaran langsung kita pada malam ini, maka saya ucap ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Juga saya ucap Uh, jazakumullahu khairan kepada semua rakan-rakan uh, media sosial yang sudi berkongsikan uh, perkongsian kita, video kuliah kita pada malam ini kepada media sosial Facebook masing-masing Saya ucap jazakumullahu khairan kepada yang kongsikan video kuliah kita pada malam ini Jadi Alhamdulillah saya baca banyak komen satu persatu daripada rakan-rakan uh, semua muslimin dan muslimat para penonton ada yang daripada ceras, ada yang daripada ampang. Uh, jadi saya ucap ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Jazakumullahu khairan barakallahu fikum. Semoga kehadiran tuan-tuan dan puan-puan pada malam ini menyerikan dan memeriahkan lagi majlis kita serta ramai yang dapat mengambil manfaat dan faedah daripada topik yang kita akan kupas dan ulas pada malam ini insya-Allah. Ada juga Puan Fauziah daripada Singapura Alhamdulillah Saya ucap ahlan wa sahlan Daripada mana sahaja anda menonton Semoga Allah berkati semua Para penuntut ilmu yang sedang hadir Berada pada majlis kita pada malam ini Alhamdulillah Baik Jadi setelah lebih kurang 5 minit Kita memulakan mukaddimah Kuliah kita pada malam ini Jadi saya yakin Ramai dari kalangan tuan-tuan dan puan-puan telah pun bersedia dari sudut semangat dari sudut perasaan ingin tahu dari sudut orang kata semualah aspek kita telah bersedia untuk mendengar dan saya juga secara jujur dan peribadi hadirin dan hadirat mengalu-alukan sekiranya ada sebarang persoalan yang ingin tuan-tuan ajukan khususnya yang berkaitan dengan topik kita pada malam ini supaya tuan-tuan boleh sertakan di ruangan komen dan mungkin soalan-soalan itu boleh diajukan dalam tempoh lebih kurang 10 minit sebelum kita tamat pada jam 10.30 Mungkin dalam 10.20 boleh tanya kerana kalau tanya sekarang saya takut nak scroll lama nanti kerana ada mungkin komen-komen dan uh, yang lain yang akan mengganggu Jadi 10 minit terakhir sekiranya tuan-tuan dan puan-puan ada persoalan yang ingin ditanyakan maka saya alu-alukan insyaAllah Sekiranya saya mampu, maka saya akan jawab sesegera yang mungkin Baik Kita telah sharekan di ruangan poster Baik itu salam sebentar tadi Dan juga di media sosial saya, di Facebook saya, Twitter saya dan Instagram Tajuk kuliah kita pada malam ini adalah tentang isu aib Tentang keaiban Dan kita spesifikkan kita kata benarkah aib seseorang boleh didedahkan? Itu yang kita nak kupas pada malam ini. Benarkah aib seseorang itu boleh didedahkan? Asasnya hadirin dan hadirat para penonton yang saya kasihi. Aib dari sudut definisinya dan maksudnya apa dia? Kita kata aib adalah sesuatu yang memalukan seseorang sama ada disebabkan kekurangannya yang telah melakukan maksiat ataupun perkara-perkara yang boleh mencemar maruah dirinya dan ia bukan maksiat tetapi dia malu dan khawatir sekiranya perkara itu diketahui oleh orang lain. Jadi itulah aib. Keaiban ni adalah perkara yang memalukan seseorang. Sama ada perkara itu maksiat atau bukan maksiat. Ada maksiat yang dilakukan mengaibkan seseorang dan ada perkara bukan maksiat yang dilakukan dan ia juga boleh menjadi suatu keaiban pada diri orang yang tersebut. Kita ambil contoh mudah hadirin dan hadirat. Apabila kita kata aib adalah perkara yang memalukan. Pertama, maksiat. Sebagai contoh, ada seseorang, dia boleh jadi melakukan maksiat dalam erti kata melakukan perkara yang Allah larang dan meninggalkan perkara yang Allah suruh. Kedua-dua ini maksiat. Melakukan perkara yang dilarang Tuhan, dilarang syarak, kedua, meninggalkan perkara yang disuruh oleh syarak. Kedua-dua ini adalah maksiat. Kalau ada orang contoh dia ini kita ambil contoh apa nama telah melihat orang kata pornografi sebagai contoh. Dia melihat gambar-gambar lucah Melihat video-video lucah Perkara ini dilarang oleh agama kita Syarak tidak membenarkan Kerana apa melihat video lucah Gambar lucah haram Kerana ia adalah wasilah ke arah zina Dan ia termasuk dalam muqaddimatu zina Pengenalan-pengenalan ke arah zina Perkara-perkara yang mendahulukan Mengarah ke arah zina dan apabila Quran kata wala taqrabuz zina, jangan kamu mendekati zina, apa sahaja perkara yang mendekat seseorang itu kepada zina, ia memakai hukum haram. Melihat video lucah, berhalwat antara lelaki dan perempuan yang bukan mahram, berpegangan tangan antara pasangan yang belum sah berkahwin, maka kesemua ini adalah perkara-perkara yang dianggap sebagai muqaddimah zina. Tetapi kalau dia tengok video lucah sebagai contoh. Ketika dia bersendirian, ketika dia berseorangan sebagai contoh. Kemudian dia malu sekiranya orang tahu. Macam contoh dia malu sekiranya kawan dia dapat tahu ataupun keluarga dia dapat tahu ataupun sesiapa sahaja dapat tahu. Maka perkara itu dianggap sebagai aib dan ini aib dalam kategori maksiat. Satu lagi pula Aib yang kita katakan termasuk dalam perkara yang Meninggalkan perkara yang dituntut syarak Macam ada seseorang Dia itu tinggal salat Tapi dia tak bagi tahu kepada orang Sebagai contoh dia tak declare di Facebook Atau di Twitter Saya tak semayang subuh sebentar tadi Saya tak salat zuhur Saya tak salat maghrib Saya tak salat isyak Dan dia meninggalkan dengan sengaja bukan dengan uzur. Ada orang yang tinggal kerana uzur. Iaitu boleh jadi dia tertidur, boleh jadi dia terlupa. Itu meninggalkan dengan uzur. Tetapi ada orang ni dia meninggalkan dengan sengaja. Dan katalah ada orang dapat tahu. Dia ni tak semayang contoh. Dia meninggalkan salat apa semua. Dan orang tu pula boleh jadi dia pergi cerita kepada orang lain. Dalam keadaan dia tidak menegur dan perbuatan dia itu memalukan dia. Dia kata, takkan aku orang Islam, aku tak salat. Tetapi memang dia tak salat. Cuma kalau diketahui oleh orang lain, dia rasa malu. Jadi perasaan malu apabila dia itu diketahui tidak mendirikan salat, meninggalkan salat, dia hanya salat di depan publik sahaja. Kalau depan kawan-kawan, depan orang ramai, maka dia semayang. Tapi kalau dia bersendirian di rumah, maka dia tidak salat. Maka di sini adalah perkara yang mengaibkan. Satu. Jadi dua kategori ni melakukan maksiat, buat apa yang dilarang, meninggalkan apa yang disuruh, maka kedua-duanya adalah termasuk dalam kategori aib. Satu lagi yang saya katakan tadi adalah bukan daripada aib. Bukan termasuk maksud saya bukan daripada maksiat. Ia tidaklah termasuk dalam kategori maksiat. Kita ambil contoh. Kalau ada seseorang katalah dia ini apa nama pergi kepada mana-mana tempat dan dia suatu hari dia buang air kecil bagi orang lelaki dia buang air kecil secara berdiri. Maknanya dia buang air kecil secara berdiri. Istilah buang air kecil ataupun kencing ini. Seseorang itu dia kencing berdiri. Hakikatnya kencing berdiri bukan maksiat. Ini kita kena clear. Orang yang kencing berdiri dia tidak berdosa. Dia tidak berdosa cuma para ulama sebahagian meletakkan hukumnya adalah hukum makruh meletakkan hukum kencing berdiri ini adalah adalah makruh tetapi ada riwayat di dalam sahihil bukhari yang menunjukkan nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah kencing secara berdiri walaupun sayyidah aisyah kata radhiyallahu anha maka narasulullah sallallahu alaihi wasallam yabulu qa'iman qat Nabi SAW tidak pernah kencing secara berdiri kata Aisyah tapi ada sahabat Nabi yang lain seorang lelaki bersama dengan Nabi dalam perjalanan jadi dia lihat Nabi pergi kepada apa nama tempat uh, pembuangan sampah ataupun tempat buangan sisa-sisa uh, apa nama yang buruk kepada tempat satu kaum subatah kaum maka Nabi pun buang air kecil di situ dalam keadaan berdiri Lalu kata Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani Perbuatan Nabi itu adalah untuk menggambarkan perkara itu tidak haram Itu hakikatnya Perbuatan itu nak menggambarkan hukumnya Orang kata bolehnya kencing berdiri Tetapi still hukum makruh di sisi para ulama Maka walaupun Nabi buat perbuatan itu Kencing berdiri tak jadi sunnah Nabi Kita kena clear hal ini Ini perbahasan sunnah ni cerita lain Kalau orang tanya boleh tak kencing berdiri? Kita kata boleh bagi orang lelaki. Tetapi apakah sunnah Nabi? Kencing secara duduk atau kencing secara berdiri? Kita katalah kencing secara duduk adalah sunnah Nabi. Kerana apa? Kerana itu yang Nabi selalu buat sehingga Aisyah kata, "Maka Rasulullah SAW alaihi yabulu qa'iman qat." Nabi SAW tidak pernah kencing dalam keadaan berdiri. Tetapi kalau kita sebagai seorang contoh, sebagai seorang agama, ada ada latar belakang agama kemudian pergi masuk uh, ke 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 tandas awam RNR kawasan rehat dan rawat sebagai contoh kita nak pergi ke tandas-tandas uh, yang bertutup itu semua dah penuh kita pula boleh jadi dah tak tahan sangat maka kemudian kita pun pergilah kepada tandas yang mangkuk yang berdiri itu maka adalah seseorang itu kita kata dia ustaz sebagai contoh. Ataupun dia adalah berlatar belakangkan pengajian agama. Ataupun dia seorang Muslim yang menjaga agamanya walaupun dia bukan uh, Islamic course atau Islamic studies punya students, dan seumpamanya. Tetapi kita dapat tengok satu hari tu dia buang air kecil di mangkuk tandas yang berdiri tu di, di tandas awam RNR sebagai contoh. Lalu tiba-tibalah adalah kita ni masuk dia tengok eh ustaz dia kata kan contohnya ustaz ustaz Fahmi ke bukan ustaz ke yang berceramah di Baitul Salam tu setiap hari Khamis kita kata oh ustaz oh tak sangka ustaz gini ya oh contoh begitu padahal perkara itu ulama-ulama dah bahas kalau orang kata selama tidak orang kata apa tidak berlaku pendedahan aurat maknanya percikan air kencing tidak terkena kepada pakaian atau tubuh badan dan tidak di, di orang kata apa dilihat aurat oleh orang lain maka yang tu dibenarkan ada ada adalah dia punya bababit atau parameter dia yang dibahas di sisi para ulama tetapi orang ni tadi bila dia lihat kepada situasi tersebut maka boleh jadi dia pun bagi cerita kepada orang lain dia kata awak tahu tak saya tengok tadi ustaz sekian sekian tu dia tengah buang air kecil dalam keadaan berdiri nampak begitu Ha, jadi sedangkan perkara tu boleh jadi mengaibkan ustaz tersebut mengaibkan individu itu ataupun sama juga dengan seseorang uh, dia duduk di rumah dia duduk di rumah apa semua kemudian bila duduk di rumah biasalah orang duduk di rumah dalam keadaan cuaca panas sekarang ini kan tambah-tambah rumah yang ada laman rumah yang ada ada tanam pokok itu pokok ini apa semua kan ataupun nak sidai baju dan seumpamanya tiba-tiba kita tengok ada seseorang dia sidai baju ataupun siram pokok bunga dalam keadaan pakai seluar pendek dan seumpamanya. Kemudian kita kata, ish, apalah dia ni pakai seluar pendek. Bukankah pakai seluar pendek ni uh, sebahagian kata mendedahkan aurat, sebahagian kata begini dan begini. Nampak? Jadi apabila kita sampai kepada tahapan ini, walaupun hakikatnya, kalau kita pakai seluar pendek di bawah paras lutut bagi lelaki, itu bukannya maksiat. Selama orang kata tutup pusat, tutup lutut, itu bukan maksiat. Tetapi boleh jadi ia termasuk dalam kategori yang mengaibkan kerana melibatkan maruah dia. Mana isu kencing berdiri, isu duduk rumah pakai seluar pendek. Tetapi bukanlah dia pergi publicly pakai begitu dan begini. Jadi itu semua boleh dianggap sebagai perkara-perkara yang mengaibkan hadirin dan hadirat. Ataupun satu lagi yang bukan maksiat. Maknanya kita apa nama tengah-tengah bersembang dengan kawan-kawan kita kemudian kita pergi apa tiba-tiba orang tu tak tertahan sangat tiba-tiba dia kentut ha, maka kentut bukan maksiat tapi kentut memalukan jadi kalau kita nak pergi cerita kepada orang oh kawan ni awak tahu tak si fulan si fulan ni dia kentut di di, di tengah, tengah sembang dia pergi kentut maka kita secara tidak langsung kita telah mendedahkan aib dia Ha, jadi perkara-perkara inilah yang kita kena clear hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Maka di sini adalah orang kata contoh dalam definisi aib. Ada keaiban adalah perkara yang memalukan. Dia tidak semestinya maksiat. Boleh jadi keaiban itu ada, ada antaranya maksiat yang dilakukan. Boleh jadi keaiban itu adalah perkara-perkara yang bukan maksiat tetapi ia disifat sebagai memalukan. Ha, maka ia disifat sebagai memalukan maka tidak perlu uh, maka kita katakan apa respon kita apabila kita nak berhadapan dengan dengan keaiban manusia yang kita ketahui nah ha, maka bagaimana sikap kita dengan keaiban manusia maka secara jelasnya hadirin dan hadirat maka kita katakan uh, mendedahkan aib seseorang itu hakikatnya adalah perbuatan yang haram ia dilarang di dalam agama kita ini sebab itu ada banyak perkara yang tidak boleh untuk kita ini lakukan. Quran sebagai contoh dalam surah Al-Hujurat. Allah kata ya ayuhan allazina amanu jitani bu kathiran min adzan. Inna ba'daz zanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'd. Wahai orang yang beriman kata Allah jitani kathiran min adzan. Jauhilah sangkaan buruk, banyak sangka buruk kepada orang lain. Inna ba'dadh dhanni ithm sangkaan buruk tu adalah sebahagiannya dosa. Kemudian wala yaghtab ba'dukum ba apa nama wala tajassasu kata Allah dan jangan kamu melakukan perbuatan tajassus. Apa itu tajassus? Tajassus ni kalau spy dalam bahasa Inggeris yang kita katakan sebagai mata-mata dalam bahasa Melayu itu dalam bahasa Arab dipanggil jasus dan jasus tu adalah pengintip tukang intip dia nak mencari nak menyelidik dan mengintip maka perbuatan tajasus mencari salah orang mencari keaiban orang lain mencari dosa yang dilakukan uh, ingin tahu dan dalam sama orang kata apa dia punya try hard nak tahu maka search itu ini maka yang tu termasuk dalam tajasus yang yang Quran kata wala tajassasu dan la di situ adalah la annahiyah la larangan maknanya diharamkan kepada kita ini untuk melakukan perbuatan tajassus maka hukum tajassus adalah adalah haram mencari-cari keaiban orang mencari-cari kesalahan orang lain untuk kita bongkar dan dedahkan maka hakikatnya perbuatan ini adalah adalah haram dan bila Quran sifat dengan sebutan dan seruan awal ya ayuhan allazina amanu maka perbuatan ini ada kaitan dengan iman seseorang sekiranya seseorang itu benar-benar mukmin maka dia tidak akan satu mencari kesalahan yang dilakukan oleh orang lain kalau kesalahan depan mata yang dia nampak satu isu lain tetapi kalau dia itu tidak tahu tentang kesalahan orang tersebut tetapi dia ingin tahu macam contoh dia tengok orang ni nampak baik sungguh nampak si fulan ni nampak sungguh-sungguh rajah sungguh-sungguh baik sungguh-sungguh orang kata salih, sungguh-sungguh salihah tetapi dia sebagai manusia dia mesti ada buat salah dia mesti ada buat silap maka aku nak cari apa silap dia padahal dia tak nampak lagi maka perbuatan dia nak cari itu menggambarkan dalam hatinya ada masalah pada keimanan dalam jiwanya, dalam jantung hatinya ada masalah keimanan dia sebab itu Al-Imam Al-Fudail Ibn Uyayat rahimahullah ta'ala tokoh besar dari kalangan salafus salih Al-Fudail bin Iyad jelas mengikat perbuatan itu dengan keimanan seseorang. Dia kata, Al-Mu'minu, orang yang beriman itu, Yastur wa Yansah. Orang yang beriman, kalau dia tahu keaiban seseorang, maka dia akan tutup keaiban itu dan dia akan berikan nasihat secara personal. Maknanya dia tahu aib orang. Kita ambil contoh mudah. Kita ada kawan. Macam orang-orang yang duduk dengan kawan-kawan budak-budak muda kan contoh duduk di hostel, duduk di asrama, duduk di rumah sewa masing-masing, sama ada mereka student ataupun mereka itu dah bekerja tetapi masing-masing masih uh, belum berkahwin jadi duduk sama-sama ramai-ramai contoh. Lalu apabila kita duduk bersama ramai-ramai tersebut macam-macam tentang diri seseorang tu boleh berlaku. Kerana satu yang kita kena clear tentang manusia ini Hadirin dan hadirat Baik manusia tu kawan kita ke Baik manusia tu klik kita ke Rakan sekerja ke Baik manusia tu keluarga kita ke Mereka hakikatnya adalah manusia Dan manusia ni Atau Quran namakan Atau hadis namakan sebagai Bani Adam Anak-anak Adam ini. Semua manusia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kullu bani adam khata. Semua anak Adam. Bila kata kullu tu semua tak ada terkecuali. Kullu bani adam khata. Semua anak Adam dia buat salah. Dan buat salah di sini maksudnya dia buat dosa, itulah maksud dia. Dan kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa khairul khattaa'in at-tawwabun dan sebaik-baik pendosa nampak Pendosa pada ada kategori pendosa yang baik ada kategori pendosa yang jahat. Sebaik-baik pendosa adalah golongan yang bertaubat daripada daripada dosa. Jadi kita kena clear bila kita berhubung dan berurusan dengan manusia, kita jangan terus pergi kepada dia punya dia punya profession pekerjaan tidak tetapi di sebalik profession itu dia adalah manusia. Iaitu, manusia disebut semua manusia buat salah. Semua manusia ada buat dosa. Wa khairul khata'ina at-tawwabun. Sebaik-baik manusia adalah mereka yang melakukan melakukan taubat. Baik awak tengok manusia di sebalik profession ustaz. Dia itu manusia di sebalik, sebalik profession cikgu. Dia itu manusia di sebalik profession pensyarah ataupun dia itu seorang manusia biasa uh, dan seumpama ada apa sahaja latar belakang pekerjaan dia maka kita kata dia adalah manusia dan manusia melakukan dosa. Manusia melakukan melakukan dosa. Dan sebab itu kita kata kerana itulah Allah bersifat dengan banyak sifat antaranya Allah bersifat dengan sifat al-Ghafur yang Maha Pengampun. Satu. Yang kedua Allah bersifat dengan sifat Ar-Rahim yang Maha Penyayang. Yang ketiganya Allah bersifat dengan sifat At-Tawwab yang maha penerima taubat. Dan yang keempatnya Allah bersifat dengan sifat As-Sittir yang maha menutup keaiban. Jadi sebab itu kita katakan sekiranya manusia tidak ada aib, sekiranya ti manusia tidak ada dosa, sekiranya manusia tidak ada salah, nescayalah tidak ada makna pada sifat-sifat Allah yang empat tersebut. Tetapi apabila Allah mensifatkan dirinya sebagai ghafurur rahim, sebagai at-tawab, sebagai as-sitir, maka sudah pasti itu adalah suatu rahmat yang besar kepada manusia yang melakukan dosa dan maksiat. Baik. Jadi kalau kita berbalik kepada isu duduk ramai-ramai, duduk dengan kawan-kawan Jadi kita biasa kita akan tahu kadang-kadang sesama kawan kita ni, kawan kita tu Dia ada maki hamun orang lain, contoh Kadang-kadang duk sembang dengan kawan-kawan yang rapat-rapat. Bila tengah sembang-sembang tu, duk duk katalah keluarlah kadang-kadang perkataan yang tidak sopan ke seumpamanya so dan seumpamanya. So maka kita itu kita tahu itu aib dia. nah, ha, maknanya betul tu salah dosa dan maksiat. Maka tak perlulah kita pergi cerita kat tahu tak masa dia tengah-tengah sembang kat kita tadi dia pergi maki orang tu, dia maki hamun orang ini. Maka yang ini tidak tepat. Yang kata Al-Fudail Ibnu dia dikatakan sebentar tadi dalam sambungan Al-Mu'minu yastur wa yansah orang beriman itu dia menutup keaiban dan dia memberi nasihat kemudian kata Al-Fudail dan orang yang jahat pula dia pergi dedahkan keaiban orang lain dan dia itu memalukan dan mengaibkan orang lain maka dengan niat yang tidak dengan niat yang tidak baik baik jadi kita dah jelas tentang hal tersebut Maka katalah ada seorang tu dia duduk dengan kawan-kawan dia. Kemudian masing-masing tidur malam. Bila tidur malam esok pagi tu maka kita tengok masing-masing bangun pun pukul 10 pagi contoh. Jadi maknanya tak salat subuh. Dia tak salat subuh boleh jadi sebab tidur lambat boleh jadi kerana ter terlalu letih dan seumpamanya sekian dan sekian. Maka kita pun tahulah oh kawan ni tak tak semayang subuh. Ah ha, dia kawan ni tak semayang subuh. Maka bila dia tak salat subuh apa semua ini maka kita pun dapat tahu kat aiban dia, contoh. Ataupun duduk dengan rumah, dengan, duduk serumah dengan kawan-kawan, maka kita kata kawan kita, weh pinjam laptop jap. Ataupun pinjam handphone jap, contoh. Biasanya orang pinjam laptop lah. Maka kita pun pinjam laptop kawan. Bila pinjam laptop kawan ni, kita pula jahat. Pergi buka media, pergi buka album, pergi buka download, pergi buka history. Bila buka semua benda ni, tengok kita kata, ush, nampak dia ni tengok video tak elok, tengok gambar tak elok, simpan album-album yang apa-apa contoh kan, yang tidak baik kesumpamanya Kemudian kita pun dapat maklumat, maknanya kita tahu tentang keaiban dia. Bukannya dia buat publicly pun contoh. Dia buat seorang-seorang contoh. Tapi kita nampak keaiban yang dia, kita tahu keaiban yang dia, dia lakukan. Tapi kita tak ambil sikap, kita tegur dia, kita tak kata, Mak tadi aku, bila aku buka uh, laptop, aku nampak sekian dan sekian contoh. Bila aku nampak uh, ni aku, uh, aku, nak nasihat sikit lah kalau boleh elakkan tinggalkan yang ni baru betul uh, tetapi dia tak tegur orang yang dia tahu keaiban itu tapi dia pergi cerita pula ke kawan yang lain wah oh, aku tadi aku pinjam laptop kawan aku ni bila aku pinjam laptop aku tengok dia banyak video-video tak elok dalam laptop dia kenapa pergi ceritakan kepada orang lain sedangkan kita boleh ada pilihan menutup keaiban dia dan kita menegur berbanding kita nak pergi ceritakan keaiban kepada orang lain yang keaiban orang itu kepada orang lain yang kita tak nampak apa benefitnya kepada diri kita sebenarnya. Tak dapat benefit apa pun kepada diri kita melainkan kita semata mendedahkan keaiban orang lain yang di, di, dilarang di sisi di sisi syarak. Baik. Jadi daripada satu pihak yang melihat keaiban yang mengetahui keaiban seseorang lebih-lebih lagi keaiban itu melibatkan maksiat antara seseorang itu dengan Tuhan sebagai contoh. Ha, maksiat antara seseorang itu dengan dengan Tuhan, maka kita memilih jalan tutup keaiban orang itu dan kita menegur ha, dan kita menegur dan bagi pihak seseorang muslim sesiapa sahaja kita pun kita perlu ambil satu inisiatif ataupun suatu langkah bila kita sedar yang diri kita ini adalah seorang lemah orang kata banyak melakukan maksiat banyak melakukan dosa banyak kekurangan banyak keaiban maka kita perlu uh, mengambil panduan-panduan syarak bagaimanakah caranya untuk kita menutup keaiban diri kita ini maka saya dahulu pernah kongsikan uh, di ruangan ini juga tetapi saya ulang sedikit sahaja dalam tempoh yang ringkas tentang bagaimanakah syarak mengajar kita ini untuk menutup keaiban diri kita ataupun bagaimanakah panduan syarak untuk kita kita ini Allah tutup keaiban-keaiban kita. Jadi pertamanya kalau kita nak keaiban kita ditutup maka kita perlu menutup keaiban orang lain. Kalau kita nak keaiban kita ditutup kita perlu tutup keaiban orang lain. Bukan kita mengetahui atau mencuba-cuba cari keaiban dia untuk kita tutup tak? Tetapi katalah Allah takdirkan kita tahu keburukan keaiban seseorang maka kita memilih untuk tidak menceritakan ataupun kita memilih untuk menutup keaiban yang di, dilakukan oleh orang tersebut maka kita katakan ini adalah berdasarkan sebuah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda mengatakan Wa man satara musliman satarahullahu fi dunya wal akhirah. Sesiapa yang menutup keaiban seorang muslim, maka Allah akan menutup keaiban dirinya dunia dan akhirat. Allahu akbar. Yang ni bukan semata ganjaran dunia, ganjaran akhirat hadirin dan hadirat. Keaiban seseorang kalau didedah di dunia pun dah buruk, apatah lagi keaiban didedah di akhirat. Kita tak nak aib kita Allah dedah di akhirat. Jadi caranya adalah dengan kita menutup aib manusia di di dunia. Kalau kita tutup aib orang itu, kita tutup aib kawan kita, Rasulullah tak bagi jaminan kawan kita akan tutup aib kita. Tetapi kalau kita tutup aib kawan kita, Rasulullah bagi jaminan Allah yang akan menutup keaiban diri kita bukan semata dunia dan juga di akhirat. Jadi nampak man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah. Sesiapa yang menutup keaiban seseorang di dunia Allah akan menutup keaiban dirinya dunia dan dan akhirat. Kita kita tahu ada orang tu ada kekurangan, ada orang itu ada kelemahan, ada orang itu ada kemaksiatan yang dia lakukan secara sembunyi-sembunyi, maka kita cuba tutup dalam masa yang sama sekiranya ia maksiat kita menegur. Kalau dalam masa yang sama ia bukan maksiat maka kita sembunyikan. Nah, kita tidak perlu ceritakan kepada orang-orang yang orang-orang yang lain. Baik. Dan itu pertama. Yang keduanya, lazimi doa yang Nabi SAW ajarkan kepada kita umatnya. Doa menutup keaiban diri. Iaitu, Allahumma stur awrati wa amin raw'ati. Allahumma, Allahumma stur awrati wa amin raw'ati. Ya Allah, tutuplah keaibanku. Aurat adalah hakikatnya aib kerana aurat ni perkara yang memalukan sebenarnya orang yang mendedahkan aurat dia sepatut berasa malu walaupun benda itu bukan perkara yang dia kata eh tak memalukan kot kalau dia tak pakai tudung ha tak memalukan kot kalau dia pakai baju lengan pendek tak dia agama bukan nilai perkara yang memalukan ini dengan uh, perasaan kita sahaja, tidak tetapi agama ini wahyu, agama wahyu mengatasi apa sahaja emosi manusia, jadi dia aurat perkara yang memalukan, jadi kita doa Allahumma astur aurati wa amin rawati Ya Allah kau tutup keaibanku tutup auratku dan kau selamatkanlah aku daripada perkara-perkara yang menakutkan aku, daripada perkara-perkara yang merisaukan aku kalau kita nak doa ramai-ramai, uh, maknanya imam nak baca secara berjamaah. Allahumma stur awratana wa amin rawatana. Allahumma stur awratana wa amin rawatana. Jadi kita doa dengan doa sedemikian individunya kita baca Allahumma stur awrati wa amin rawati. Lazimi doa-doa seperti ini. Semoga Allah jaga keaiban diri kita. Dan yang ketiganya hadirin dan hadirat para penonton yang dirahmati Allah sekalian Adalah dengan kita ini memperbanyakkan istighfar Perbanyakkan istighfar Kita tahu bahawasanya istighfar, istighfar ini dia bukan semata talabul maghfirah Ataupun talabul, uh, talabul ghufran Dia adalah juga ghafara daripada kata dasar ghafara Ghafara ni tutup Ghafara bermakna satara. Jadi kita katakan kalau kita istighfar, kita bukan semata minta ampun terhadap dosa tetapi kita dalam masa yang sama minta supaya Allah tutup keaiban kita. Itulah bila kita setiap kali yang kita sebut astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah tu, kita bukan semata minta Allah ampun kita, tetapi dalam masa yang sama kita minta Allah tutup keaiban diri kita. Jadi seseorang yang ingin ditutup keaiban dirinya lazimi istighfar. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah jaga dirinya. Tetapi percaya atau tidak, antara cara paling berkesan untuk aib kita tidak didedah, maka saya katakan adalah dengan cara kita menutup keaiban orang lain. Kita menutup keaiban orang lain yang kita tahu. Tak perlu kita ceritakan kepada kepada orang. Dan Apabila hadis Nabi yang SAW mengatakan Man satara musliman satarahu allahu fi dunia wal akhirah Siapa yang menutup keaiban seorang muslim Maka antara fiqahnya Termasuk muslim yang ditutup aib tu adalah Aib diri kita sendiri Kita pun muslim Jadi bila kita muslim Jangan sesekali kita mendedahkan keaiban diri kita kepada orang lain Jangan ceritakan kepada orang lain Baru ni saya tengok di Instagram ada orang di ruangan Instagram uh, story IG story dia pergi tanya kepada media uh, apa nama kepada followers kepada pengikut-pengikut di media sosial dia tanya tentang apa nama ialah uh, macam bila adakah awak pernah berzina adakah awak pernah ni dan di, dan di manakah benda itu berlaku di manakah perzinaan itu berlaku dan kalau kita pergi cerita itu termasuk mendedahkan aib diri sendiri. Orang yang berada di media sosial, di Instagram, dia bukannya qadi, dia bukannya hakim mahkamah yang nak putuskan hukuman. Jadi tak perlu kita nak ceritakan keaiban kita kepada diri dia. Tak perlu nak cerita di di, di Twitter, di media sosial, di Facebook, saya pernah buat maksiat itu, buat maksiat ini, lalu kita nak kata saya ceritakan sebagai pengajaran, kata. Saya ceritakan sebagai pengajaran tak tak kata tak perlu sedemikian. Kalau nak ceritakan peng, sebagai pengajaran pun hanya memadai cerita tanpa melibatkan pem, apa, apa nama? Tanpa perlu bagi tahu kita yang buat benda itu. Cerita sebagai umum, maknanya ada ada sebuah kisah yang melibatkan seorang. Kita tak tahu tak tahu siapa dia walaupun mungkin kita yang tu. Tapi kita cuba nak tutup keaiban diri kita, maka kita tidak mendedahkan perkara itu walaupun dengan tujuan katanya kebaikan sekalipun walaupun dengan tujuan nak bagi motivasi nak bagi semangat tidak ha, tetapi uh, kalau kita nak cerita-cerita secara general saja ceritakan secara general sebab itu apabila saya pernah ceritakan sebelum ini yang mana ada seorang lelaki pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana lelaki tersebut dia uh, dalam riwayat hadis dia pergi kepada sebuah kebun yang berpagar dan dia mendapati di sana ada seorang perempuan dan dia buat hubungan dengan wanita itu seperti mana seorang suami lakukan dengan isterinya cuma kata lelaki tersebut illa anni lam ujami'ha kecuali aku tidak berzina sahaja dengan wanita tersebut jadi apabila dia tak berzina dengan dengan wanita itu Uh, maka dia melakukan maksiat berdua-duaan boleh jadi bercumbuan boleh jadi bersentuhan boleh jadi apa-apalah perbuatan yang dilakukan cuma tidak berzina sahaja dan keesokan harinya pada waktu pagi selepas daripada subuh dia pergi jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang hal tersebut lalu uh, nabi pada awalnya nabi diam tetapi uh, telah didahulukan dengan kata-kata Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu taala anhu Omar ni dia kata laqad sataraka Allah lau satarta li nafsi. Allah dah Allah dah tutup aib kamu maknanya cerita tu dah berlaku boleh jadi semalam boleh jadi 2 3 hari lepas dan tak ada siapa pun tahu tak ada siapa pun tahu kemudiannya ditegur oleh uh, Omar. Omar kata laqad sataraka Allah Allah dah tutup aib kamu uh, kenapa kalaulah kamu lau satarta ala nafsi kalaulah kau boleh tutupkan aib diri kamu sendiri nampak jadi dan kata-kata kata-kata Umar -kata bin Al-Khattab ini dilah diucapkan dituturkan dengan keberadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan keberadaan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak bantah kata-kata Omar. Dan mustahil kalau kata-kata itu bercanggah dengan syarak, mustahil Nabi tak tegur. Tapi menunjukkan apa yang Omar cakap tu tak salah. Maknanya kalaulah lelaki tu tak perlu ceritakan kepada kepada sesiapa sahaja, kepada orang lain. Tetapi lelaki ini dia datang kepada Rasulullah untuk dia minta pembersihan. Jadi dia nakkan hukuman, itu hakikat dia. Jadi kalau seseorang dia datang dalam dia mendedahkan keaiban dia dan Nabi ini bukan semata-mata Uh, mem mem membawa payung seorang rasul tetapi Nabi ni dia juga adalah seorang qadi iaitu seorang hakim yang memutuskan hukuman Nabi juga s.a.w. adalah seorang ketua jihad di medan ketua medan perang Nabi juga adalah seorang guru Nabi juga adalah seorang mufti jadi Nabi ni banyak dia punya dia punya bidang tugas dan dan apa nama bidangnya jadi kalaulah lelaki ni dia datang atas stand dia nak minta So, jatuh dijatuhkan hukuman daripada Nabi yang ini tidak ada masalah yang ni termasuk dalam exception keaiban yang dibenar untuk didedahkan yang kita akan bahaskan sebentar nanti jadi na akhirnya Nabi SAW mengatakan kepada lelaki ni uh, Allah turunkan firmannya uh, apa nama aqimis salata tarafayin nahar uh, tarafayin layli wan nahar kemudian uh, Allah kata innal hasanati yuzhibun sayiat dalam surah Hud ayat ke-114 itu Sesungguhnya kebaikan-kebaikan yang dilakukan itu memadamkan dosa-dosa yang dilakukan oleh seseorang. Innal hasanati yuzhibna sayyiat. Tapi sebelum dia lakukan innal hasanati yuzhibna sayyiat tu Nabi tanya, "Adakah awak hadir solat berjemaah bersama kami sebentar tadi?" Dia kata, "Nak aku hadir wahai Rasulullah." Jadi dengan solat dia itu, Nabi kata telah memadamkan dosa-dosa kecil yang telah dia telah dia lakukan. Lalu lelaki ini dia pergi tanya kepada Nabi, dia kata aliyah khasah. Adakah ayat ni khas untuk aku sahaja wahai Rasulullah? Tapi Nabi SAW mengatakan balin nasi amah bahkan ayat ni kepada manusia keseluruhannya. Maka orang yang banyak buat dosa, yang banyak keaiban, walaupun hadis ni dia banyak fiqah dia. Maknanya boleh bagi orang yang ada dosa dan maksiat menceritakan keaibannya itu kepada orang yang disifatkan sebagai qadi untuk menjatuhkan hukuman. Lelaki ni bukan dia nak cerita kepada Abu Bakar, bukan nak cerita kepada Omar. Dia cerita kepada Nabi SAW sebagai seorang hakim, sebagai seorang qadi. Jadi ada persoalan yang yang utama untuk kita bangkitkan dan menjadi teras kepada perbahasan tajuk kita pada malam ini. Benarkah keseluruhan aib tidak boleh didedahkan? Ataupun ada aib-aib tertentu yang dibenarkan oleh syarak untuk didedahkan dan ada situasi dan keadaan tertentu yang mana aib seseorang boleh didedahkan. Maka di sinilah yang menjadi tanda tanya kepada kita pada uh, pada pada malam ini. Jadi kita sebut sebenarnya per, uh, larangan mendedahkan keaiban seseorang ia tidak datang secara mutlak. Dalam erti kata bukanlah larangan itu berlaku dalam setiap keadaan. Bukan larangan itu berlaku dalam setiap keadaan. Kerana apa? Kerana para ulama kita, ulama-ulama fiqah, mereka telah meletakkan beberapa pengecualian situasi tertentu yang membolehkan keaiban didedahkan. Meletakkan beberapa situasi tertentu yang diberikan exception, adanya istisna, adanya pengecualian untuk keaiban didedahkan. Jadi saya nak kongsikan pada malam ini hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian Beberapa keadaan yang disebut oleh para ulama kita Antaranya telah diulas panjang lebar Oleh Al-Imamun Nawawi Rahimahullahu Ta'ala dalam kitab-kitab beliau Tentang bilakah aib seseorang itu boleh didedahkan Yang pertama Yang pertama hadirin dan hadirat keaiban seseorang boleh didedahkan jika ada aduan terhadap kezaliman yang dia lakukan nampak? kalau kita meninggalkan salat kalau kita melihat video lucah kalau kita ini contoh melakukan maksiat beronani dan seumpamanya yang ini dia punya maksiat adalah antara dia dengan Tuhan antara dia dengan Tuhan dan Tuhan macam saya kata tadi Al-Ghafur, Al-Rahim, Al-Afu Saya lupa nak sebut tadi Al-Afu, Al-Tawab, Al-Sittir Ini sifat Tuhan Al-Ghafur, Al-Rahim, Al-Afu Yang maha memaafkan Al-Tawab, yang maha menerima taubat Al-Sittir, yang maha menutup keaiban Ini Tuhan punya sifat Dan jika awak ada masalah dengan Tuhan Awak boleh taubat Awak boleh istighfar Awak boleh sekian dan sekian tetapi apabila berlaku kezaliman dengan manusia. Dan manusia ini banyak keadaan sifat dia jauh daripada sifat Allah Subhanahu Wa Taala, jauh. Lalu-lalu kita katakan kalau kita dizalimi oleh seseorang, kita dizalimi oleh seseorang. Ada seorang katakan kanak-kanak dia dipukul oleh ayah dia sebagai contoh dan perbuatan memukul anak adalah maksiat dan hakikatnya perkara itu memalukan kerana apa dia pukul anak itu memalukan seorang isteri dipukul oleh suami dan perbuatan memukul isteri adalah suatu kezaliman memukul orang tanpa hak adalah haram tambah-tambah pukulan pukulan yang mencederakan bukan pukulan mendidik yang ni ada beza Ini pukulan ta'zib Pukulan yang meninggalkan kesan Pukulan yang menimbulkan trauma Pukulan yang menimbulkan ketakutan Kepada kepada individu yang didizalimi Maka boleh untuk anak Boleh untuk isteri tersebut Mengadukan Contoh buat report polis Buat laporan polis Saya telah dizalimi oleh ayah saya Telah dizalimi oleh suami saya Contoh Maka kalau keadaan begitu Kita katakan itu tidak termasuk keaiban yang dilarang untuk didedahkan Kita kena clear semua ni panduan agama Agama bukan semata menutup aib manusia Tetapi agama juga memberi panduan dan tidak sama sekali berkompromi dengan sebarang kezaliman Agama ada ruangnya Ada ruangan yang menjaga aib Ada ruangan yang membela kezaliman Saya minta maaf Membela mangsa kezaliman jadi kita kena jelas dalam hal ini hadirin dan dan hadirat. Kalau kita dizalimi, ada orang kena rogol, ada orang orang kata macam-macam. Dia boleh buat walaupun perkara itu aib sama ada aib bagi diri dia ataupun aib bagi orang yang diadukan tersebut yang menzalimi diri dia. Maka dalam keadaan ini diberikan kebenaran oleh oleh syarak. Yang kedua, antara keadaan yang membolehkan aib didedahkan kita minta bantuan untuk mencegah kemungkaran. Minta bantuan untuk mencegah kemungkaran. Kita ambil contoh. Kalaulah dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Fa in lam yastati' aa, fa bi qalbihi, fa in lam yastati' lisanih, fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al-iman." Sesiapa yang sesiapa dari kalangan kamu yang nampak kata Nabi yang melihat kemungkaran falyughayyirhu biyadihi maka hendaklah dia mengubahnya dengan dengan tangan dia mengubahnya dengan tangan dia macam contoh sekarang ini kalaulah kita nampak di di luar kan ada ada orang berada di di kawasan orang ramai di kawasan publik tapi dia tak pakai mask sebagai contoh Maknanya sekarang ni perbuatan tak pakai mas uh, publicly maknanya kalau dia berada dalam khalayak boleh diambil tindakan benda tu salah dari sudut undang-undang. Jadi kalau kita bagi tahu kepada apa nama kepada polis ataupun kepada pihak berkuasa untuk ambil tindakan kepada dia ni kerana memberi uh, mudarat kepada orang ataupun boleh menimbulkan uh, bahaya kepada orang lain. Maka kita orang tu tak boleh marah kata awak ni mendedahkan aib saya lah. Semoga Allah buka aib awak pula. Tak betul. Kerana kalau kita melalui perkara yang mana kita minta bantuan untuk mencegah perkara yang salah. Sama ada benda itu mungkar. Dari sama ada kemungkaran itu hakikatnya tak semestinya di ada penguatkuasaan undang-undang juga ada yang kemungkaran yang tak ada penguatkuasaan undang-undang tetapi mungkar jadi kita nampak contoh ada orang berzina, nampak uh, maknanya publik uh, maknanya ataupun uh, secara, secara zahir kalau nampak lah, bukannya kita pergi men, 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 tak ada, tak ada tanda-tanda tiba-tiba kita pergi menyelidik pasang telinga bukan, ni salah tetapi kita nampak secara, orang kita secara mata nampak orang tengah men, ada isyarat nak melakukan maksiat maka kita contoh telefon kepada Jabatan Agama telefon kepada pihak berkuasa agama bahagian penguat kuasa sebagai contoh wah oh si fulan ni saya tahu dia ni belum berkahwin tapi ada hubungan sekian sekian ataupun dia dah berkahwin tapi ada hubungan sulit dengan sekian dan sekian minta ambil tindakan benda tu aib bagi lelaki tersebut atau perempuan tersebut tetapi kalau kita minta bantuan untuk mencegah kemungkaran maka hal ini dibenarkan oleh syarak kalau kita tak mampu nak mencegah dengan diri sendiri kerana yang matlamat utamanya core bisnesnya adalah untuk mencegah kemungkaran. Dan kemungkaran wajib dicegah. Kalau tidak, kalau kemungkaran tidak dicegah, apa-apa saja maksiat tidak dicegah atas uh, atas dasar menutup kaiban, maka akan berlaku musibah besar kepada masyarakat tersebut. Jadi maksiat perlu ditegur, maksiat perlu dicegah. Jadi kalau termasuk dalam proses pencegahan maksiat itu adalah dengan cara kita memberitahu kepada pihak berkuasa maka itu tidak dianggap sebagai mendedah kaibah tetapi fokus utama adalah mencegah kemungkaran kemungkaran berlaku wajib dicegah berdasarkan hadis Nabi fal biyadih dan kita tidak dianggap sebagai umat yang terbaik melainkan kerana kita ini melakukan amar ma'ruf nahi mungkar kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna ta bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar kamu adalah sebaik-baik umat yang telah dikeluarkan kepada orang ramai kata Allah yang mana kamu melakukan perbuatan amar ma'ruf, mengajak kepada kebaikan wa tanhauna anil munkar dan kamu mencegah daripada kemungkaran baik kemudian antara uh, perkara yang uh, dan dan Quran pun sebut hadirin dan hadirat luina allazina kafaru min bani Israel ala lisani Daud wa Isa bni Maryam telah dilaknat golongan yang kafir dari kalangan Bani Israel di atas lidah Nabi Daud alaihi salam dan juga di atas lidah Nabi Isa alaihi mas'a alaihi salatu wassalam kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluh labi sama kanu yaf'aluh mereka ni tidak mencegah kemungkaran yang berlaku bahkan mereka melakukan kemungkaran tersebut jadi kalaulah mereka tak mencegah kemungkaran dan dan melakukan kemungkaran itu maka mereka akan di, mendapat laknat daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau pemberitahuan kepada pihak berkuasa untuk mencegah kemungkaran maka itu tidak termasuk dalam mendedah ke aibat. Baik. Yang ketiganya adalah dalam proses istifta atau al-istifta meminta fatwa. Kalau nak meminta fatwa ni betul ada fatwa yang boleh jadi ada permintaan fatwa yang boleh jadi mengaibkan seseorang boleh jadi mengaibkan seseorang tapi kalaulah dia minta untuk dia tahu hukum maka tidak ada masalah tidak tidak ada masalah itu itu termasuk pendedahan aib yang dibenarkan kalau dia minta fatwa kita ambil satu contoh ada seorang lelaki dan perempuan. Mereka belum berkahwin. Mereka ni couple, artinya pasangan. Belum berkahwin, bukan mahram, ajnabi dan ajnabiyah. Tak ada apa-apa hubungan uh, yang sah ikatan suami isteri, tak ada. Adik beradik bukan. Mereka duduk berdua dalam satu rumah. Duduk berduaan dalam satu rumah. Bila duduk berduaan, duduk satu katil, Uh, rumah pun kongsi Apa nama? Kongsi sewa, bayaran sewa Rumah pun kongsi antara satu sama lain Kontrak pun dah uh, Kontrak rumah pun dah buat sampai setahun Jadi duduk berdua bersama Kemudian Ada satu kebaikan yang mereka lakukan Jangan salah faham Mereka salat berjamaah Contoh, bersama Mereka salat berjamaah bersama Uh, kemudian mereka tanya sah tak salat antara pasangan girlfriend dan boyfriend duduk berduaan tidur sekati dan seumpamanya salat jemaah tu adakah sah ataupun tidak walaupun persoalan tentang salat berjemaah antara sesaat antara orang bukan mahram antara lelaki dan perempuan yang bukan mahram ada unsur keaiban tetapi dia nak tahu hukum dia nak tahu hukum maka boleh untuk dia menceritakan hal hal tersebut tetapi mufti seorang mufti wajib menasihati wajib menasihati wajib menasihati supaya jangan khaluat jangan lakukan hal ini berusahalah untuk asingkan kontrak asingkan tempat tinggal dan seumpamanya dan juga kita katakan tentang hukum. Barulah akhir kali selepas nasihat, selepas teguran, selepas sekian dan sekian pandangan hukum kita bagi, barulah kita katakan apa dia hadirin dan hadirat. Barulah kita katakan salat berjamaah yang dilakukan antara lelaki dan perempuan yang bukan mahram, maka kita kata salat tersebut adalah sah tetapi hukumnya adalah haram. Salat itu sah kerana menepati rukun salat, menepati syarat sah salat, tetapi perbuatan itu haram kerana mereka melakukannya secara berdua-duaan dan haramnya itu dianggap sebagai proses uh, uh, sebagai jihah munfakkah satu sudut yang berasingan, sudut yang berbeza salat satu isu, khalwat satu isu yang lain apa hukum khalwat dalam salat ha, macam tu ini dalam dalam kitab fiqah disebut sebagai infikakul jihah ataupun jihah munfakkah Maknanya keterasingan sudut-sudut yang berbeza Dia salat satu isu Macam ada orang salat pakai baju yang dia curi Mencuri baju tu haram Menutup aurat tu wajib dalam salat Menutup aurat boleh kata syarat sah salat Jadi kita katakan Semayang dia sah per, te, Tetapi uh, salat itu Ataupun perbuatan itu adalah Adalah haram Adanya infiqa jihah Keterasingan sudut Sama juga dalam sesuatu isu Minta fatwa ni Ada seorang anak Uh, ada seorang ibu ayah uh, ataupun mak dia kata, dia bagi tahu kepada mufti ataupun ulama yang dia nak minta fatwa dia kata apa dia kata anak aku derhaka kepada aku apa yang patut aku lakukan jadi bila anak tu derhaka kepada mak bapak dia maka itu adalah suatu keaibanan tetapi mak dia ni dia tak tahu dah nak buat apa maka dia pergilah rujuk kepada ustaz. Dia kata, ustaz anak saya ni dipukul saya, dia zalimi saya, dia dia maki hamun saya contoh. Dia dah kepada saya apa patut saya buat. Ulama-ulama benarkan uh, per perkara ini uh, bila dia bagi tahu kepada kepada mufti tersebut dan mufti tersebut perlu bagi jawapan yang bagi fatwa yang yang tepat kepada mereka untuk menyelesaikan masalah tersebut. Dan yang keempatnya hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian. Antara keadaan yang boleh membolehkan kita untuk mendedah dan mengaib, uh, mendedahkan keaiban seseorang, bukan isu mengaibkan tetapi mendedahkan keaiban seseorang adalah apabila kita nak bagi amaran kepada orang Islam lain terhadap kejahatan yang dilakukan oleh mana-mana orang. Tak, tak kira lah orang itu uh, orang kata uh, lelaki ke perempuan tak kira lah dia budak muda ke dia orang tua dan tak kira jugalah dia itu orang apa dia itu orang adakah dia itu ustaz atau adakah dia itu seorang guru ataupun dia seorang pensyarah atau dia seorang ahli politik atau dia seorang sekian dan sekian wakil rakyat dan seumpamanya perkara ini penting untuk kita menjauhkan orang lain daripada kezaliman diri dia kita ambil contoh kita ada kenal seorang ni kita tahu sifat dia dia ni kaki pukul kaki minum arak panah baran dan seumpamanya tiba-tiba kita dengar cerita yang dia ni nak berkahwin dia nak berkahwin tetapi bukan kita nak kira macam sibuk tepi kain orang kalau kita nak kita khuatir kita khuatir kalau sekiranya pihak perempuan tak tahu tentang keadaan sebenar lelaki ni maka sebahagian orang boleh melalui cara yang betul cara yang paling orang kata sopan dan teratur untuk kita mengelakkan kezaliman berlaku sebab kalau tidak kalaulah orang itu dia tidak tahu yang dia yang bakal yang bakal dia berkahwin dengan dia ni adalah seorang kaki pukul sebagai contoh kita khuatir nanti anak-anak dia kena pukul atau isteri ni akan kena pukul dan seumpamanya maka ini sudah pasti akan memberikan kezaliman kepada kepada orang tersebut. Jadi kalau kita tahu tak ada salah untuk kita memberitahu melainkan setelah kita tahu yang lelaki ni benar-benar telah bertaubat daripada perangai buruk. Boleh sahaja kita sebelum bagi tahu tu kita pergi tanya lelaki ni dulu. Awak dah ber, dah awak masih kekalkan lagi ke sikap kaki botol, kaki kaki pukul dan seumpamanya panah barang ni adakah sikap ni awak masih kekalkan ataupun tidak. Jadi bila dia bagi tahu saya secara, secara jujurnya memang dia dah lama tinggal, dia dah berubah, dia dah cuba menjadi orang yang baik, kita hukum berdasarkan zahir. Berdasarkan kaedah yang ulama selalu sebut nahnu nahkum bizawahir wallahu yatawalla sarair. Kita menghukum berdasarkan zahir. Jadi bila dia dah bagi tahu yang dia dah bertaubat, dia dah dia dah buk, dia dah tinggalkan perkara-perkara maksiat keji buruk itu maka kita hukum zahir saja urusan dalaman dia Allah ya tawallas sarai Allah yang menguasai perkara isi hati dan dalaman yang dilakukan oleh oleh seseorang jadi begitu juga kalau kita ni kita tahu ada seseorang ni di kaki scam dia scammer tentu tahu skamer. Skamer ni boleh jadi dia nak curi duit orang tapi dengan dengan licik dia buat-buat sedih ke, dia buat-buat sakit ke, dia buat-buat susah ke, dia buat-buat kesian ke, apa semua. Tetapi, dekat orang ni dia kata begini, dekat orang ni dia kata begini, dekat orang ni begini. Akhirnya, dia menipu duit orang ramai. Bila dia menipu duit orang ramai, maka dia adalah scammer. Maksudnya, kaki scam. Jadi, kita bagi tak kira lah, awak ni kaki scam ni, awak ustaz ke, awak bukan ustaz ke, siapa dia ke. Tetapi, sebab awak punya perbuatan menzalimi orang lain yang yang telah awak tipu. Ha, yang telah awak tipu. Maka dalam situasi sebegini, bila kita ni sebagai mangsa ke kita sebagai yang mengetahui dia ni pernah pernah skam orang, kita wajib mendedahkan kepada orang lain agar orang lain tidak tertipu. Agar orang lain tidak menjadi mangsa kezaliman. Agar orang lain tidak terkena apa yang kita kena daripada sudut perkara tersebut. Maka hal ini termasuk dalam keaiban seseorang yang boleh didedahkan. Jadi ada empat yang telah saya berikan sebentar tadi maka kita katakan terjawab uh, permasalahan dan kesimpulan yang kita nak bincang pada malam ini kita kata benarkah aib seseorang boleh didedahkan hakikatnya asasnya kita kata tidak dibolehkan Kemaksiatankah perkara yang mencemar maruah tetapi kita katakan kita kena teliti daripada sudut apa maksiat ni berlaku kalau maksiat ni hanyalah berkait urusan dia dengan Allah, kita tutup keaiban dia. Tetapi kalaulah maksiat keaiban yang dilakukan berlibat atau melibatkan hubungan dia dengan manusia, menzalimi harta, menzalimi nyawa, menzalimi maruah dan mencemarkan, oh, merosakkan orang lain, maka ini termasuk hubungan manusia maka boleh didedahkan aib tersebut untuk mengelakkan kezaliman kepada individu-individu yang lain. Jadi kita kena letakkan semua benda ni kena teliti betul-betul dan letakkan setiap satu pada tempatnya. Betul daripada satu sudut Islam menutup keaiban tetapi daripada satu sudut yang lain Islam mengharam kepada kezaliman. Islam tidak berkompromi dengan perbuatan-perbuatan jahat maka ada aib yang wajib dibuka ada aib uh, ataupun ada aib yang boleh dibuka dan ada keaiban yang perlu ditutup jadi kita kena clear dalam hal-hal seperti ini hadirin dan hadirat maka kalau kita nak menjawab benarkah aib seseorang boleh didedahkan kita kata benar ia boleh didedahkan dengan mematuhi beberapa bawabit uh, atau parameter yang telah di, disebutkan sebentar sebentar tadi wallahu taala a'la wa a'lam jadi kita pun telah sampai kepada penghujung uh, kuliah kita pada malam ni dan saya lihat tidak ada uh, sebarang persoalan diajukan jadi uh, agak ba baguslah bagi pihak saya. Jadi saya merasakan cukup sekadar itu uh, perbahasan kita pada malam ini jazakumullahu khairan kepada semua hadirin dan hadirat yang sudi hadir menonton ruangan kita pada malam ini dan saya minta maaf sekiranya ada salah silap dan terkasar bahasa dan seumpamanya dan kepada semua yang kongsikan video kuliah kita pada malam ni saya ucap jazakumullahu khairan barakallahu fikum semoga ada manfaat dan pahala yang menanti semua yang kongsikan kuliah kita pada malam ini dan saya juga minta maaf sekiranya ada kata-kata saya yang menimbulkan rasa tidak selesa kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir mendengar. Dan ya betul, alhamdulillah maka tidak ada sebarang persoalan se -se -se yang sepanjang per pemerhatian saya ini maka Jadi saya merasa cukup sekadar itu aku luma sami'tum astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.